luar biasa, filem yang ada ajaran yang sangat-sangat luar biasa. Kerana saya benar-benar dapat merasai dan menjiwai kedua pelakon kita ini benar-benar menjiwai watak dalam filem Mama, filem Malaysia. Bapak Profesor, saya mau bawa filem kita ke Indonesia. Mudah-mudahan filem Malaysia ini bukan hanya menetap di Malaysia, kita bisa ke persada dunia. Benar tidak? Kita jadikan filem tempatan adalah satu filem yang paling luar biasa, bukan hanya di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Kerana bila saya sebut Nabila Huda, ramai yang beritahu saya ini pelakon yang paling luar biasa. Sekalian, pelakon kita bukan di Malaysia, tetapi pelakon kita kena bawa mereka ke seluruh dunia. Sekali lagi temukan untuk mereka. Sebab cerita ni memang best. Kena tengok filem Mama ni. Dapat memberikan inspirasi kepada korang semua di luar sana. Relationship mother dengan daughter dia. Hai, saya Nabila Huda. Hai, nama saya Bella. Jangan lupa saksikan filem Mama Akan keluar 6 Februari 2020. 6 Februari ini 6 hari bulan Februari tahun 2020 di seluruh pawagam Malaysia.